白送来就没戏。Ni Syaz, jangan je. Nanti kat tengah-tengah tu. Mana tu tu? Hari pekerja. Mana? Belum mati tu. Okay, I'm market hall. Market hall. Ingat IKEA. Maiden ke Giant ke? Kamu tak Giant? Kau dah lah, jalan sini tak? Kat sini tempat-tempat ni letak udang. Udang, banyak udang ha? Banyak udang-udang kat sini. Contoh tu, pergi tanya kedai tu ha. Hari tu nampak ada toilet. Tanya dia dulu. Thank you.
Ani ada ni. Ya. Ada boy. Nak kita tapau. Ayuh beli yang ni lah kan. Bah, sini berapa ni ya? Marrying it. Sampai. Yes, good, toilet ke? Abang punya air dekat situ. Ganti saya. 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 Ganti saya.
Tengok-tengok je ah. Bagus kok. Okey. Yang kini ni nak. Hello, yang kini. Saya tanya. Mora. Beli. Eh, jangan. Ah, kau tak ada lah. Lomo lah pakai dia. Mati kan? Tak payahlah. Aku pula. Aku ada kau ni. Kau ambil lah. Sikit.